Okay, game yang saya nak buat ni ada ada sekurang-kurangnya dua sprite. Okay, satu adalah bangkuk, a place to hold the apple untuk catch apple tu. Bolehlah guna bangkuk ke bakul ke. And then apple itu sendiri. Alright, so this is, kita saya dah kenalkan kamu dengan all the thing eh. Kat sini adalah menu dia. Ini adalah all the codes. This is the sprite. Ini adalah backdrop. Okay, ini adalah backdrop. Dan ini adalah properties of the sprite. So sekarang ni sprite ni saya nak buang. Dan saya nak gantikan dia dengan saya nak gantikan dia dengan okay, fruits. Okay, so fruit. So contoh kat sini saya nak ambil apple. Alright, so saya akan dapat apple. So apple ni nanti dia sepatutnya macam tau, dia akan drop dari atas ke bawah. Okay, and then kita kena tangkap apple ni. Kalau apple ni jatuh ke lantai, maka kita akan hilang markah. Kalau kita dapat catch apple ni, kita akan dapat pertambahan markah. Okay, this apple. Okay, let's look into the properties of the apple. So saya nak apple ni kecil sedikit. So change that to the size of size. Size itu. So saya nak kecilkan dia kepada 50%. So apple tu akan jadi kecil lah. Kecil sangat. 80. Okay. Apple ini adalah 80% daripada size-nya. Okay. Then, satu lagi saya perlukan sprite adalah saya perlukan case. So, contoh saya perlukan bus. Plate. Macam ni. Okay, bowl. Okay, contoh saya nak tangkap dengan bowl. Okay. So, saya ada bowl. So, bowl ni akan tangkap apple. Okay, so saya besarkan sikit size bowl ni. Supaya bowl ni boleh tangkap apple. Now, what this sprite akan buat? Bowl ni, dia akan ke kanan dan ke kiri. Okay, ke kanan dan ke kiri, kita boleh control dia menggunakan keyboard punya cursor. Right cursor, right arrow cursor dan left arrow cursor. So, bagaimana kita nak buat? Kita boleh pergi kepada control, not control, on event. Okay, kalau perhatikan dalam event ni, event, okay. This is event. Ni event, dia ada when. Ni. Okay, ini adalah when the green flag click. So, itu maksudnya respond kepada button bendera ni. Ada juga yang lain-lain ni. Contoh, this one. When key press. So, dekat sini dia ada banyak key press. Ini semua wakili apa? Wakili keyboard. Keyboard, yes. So kalau right arrow, sekarang saya nak kata kalau dia right arrow, maka mangkuk ni dia akan bergerak ke kanan atau bergerak ke kiri. So kalau dia right arrow, so dia akan move. Move ada pada motion. So motion is actually a movement, eh, pergerakan. So dekat sini ada move. So move 10 steps. Okay. So dia move 10 steps. Kalau misalnya dia ke kiri, so saya just duplicate saja dia. Okay. So if the arrow is to the left, left arrow, maka dia akan bergerak ke kiri. Okay. Tengok ya, bila saya test. Nampak? Dia ke kiri. Ya. Yeah. Ke kanan. Nampak tak saya punya mangkuk bergerak? Nampak. Okay, that's how you boleh test your code just by double click pada mouse. Nanti dia nampak mangkuk tu bergerak. So right arrow, left arrow. Okay, so itu adalah untuk mangkuk. Untuk apple, right? So apple ni banyak sikit coding dia. So what we have to do ialah dia akan bergerak daripada atas dan jatuh ke bawah. Secara rawak. Oh, dia bayar tu. So, dalam Scratch kita boleh buat dia secara rawak by using random. Dia perkataan ni adalah random. This one, nampak tak? Go to random position. Okay, so sekarang ni saya akan buat supaya apabila dia, but the first thing adalah
kita kena make sure Apple ni duduk dekat top. Okay? Dia mesti berada di top. So kalau top ni ialah X. X dia ni. Y. X ke kanan, Y ke bawah dan atas. So the Y mestilah 180. Faham tak maksud saya kenapa 180? If this app, kalau dia kat bawah, kekat tengok dekat sini. Kalau saya letak di bawah, dia akan jadi negatif. Sebab screen ni adalah, middle ni adalah kosong. S kosong, Y kosong. Okay? Nampak kan saya punya ni? So this is actually, kalau kita ni, dia macam ni tau. Right? So this is zero. F0, Y0. Okay? So, okay. I have to know where the apple should start. Jadi saya nak apple tu start dekat atas. Jadi saya kena make sure bahawa Y dia adalah 180. So for that, saya start dengan event. When green flag. So saya nak make sure the motion. Y. This one. Eh? One in direction. Kita kena. Okay, point in random position. So kita kena make sure X dia adalah set Y by 180. Lepas tu kita kena make sure change set S to random position. Macam mana dapat random position? Kita boleh dapat daripada operator where we can pick random. Okay, so Y dia sentiasa 180, tapi X dia daripada negative 200 sehingga 200. Tengok tak Apple tu bergerak? Tengok. Ah, dekat sini ah. Sekarang dekat sini ah. So dia random eh. Dia punya Y dia 180 tapi X dia tu berbeza-beza. Alright. Lepas itu dia sepatutnya akan bergerak ke bawah. So for that, the Apple tu kena point to direction. Point to direction because saya nak Apple tu turun ke bawah. So for that saya kena letak motion, point to position. Okay, set change X. We can change X, Y by 100. Set Y. Set Y to 100. Salah. Okay, what happened? Now the apple akan move daripada atas ke bawah and dia akan bergerak secara rawak. Good. Okay, now. What shall we do next? Saya offer saya punya saya punya video supaya kualiti dia lebih baik. Alright, so lepas ni saya nak buat apa? Kalau you all tengok ni sebagai game, lepas ni nak buat apa? Apa sepatutnya? Apa yang sepatutnya saya buat? Background. Okay. Background. Score. Okay, kita buat background dulu ya. So background senang je kan? Background. So choose a background. So contoh saya ambil
Castle. Castle. Tangkap apple dekat castle. Mental macam tu. Nebula. Party. Party. Okay, apa-apalah. So, saya dah speak this test, background. Okay. So, lagi. Score. Okay, ball dah ke kanan ke kiri. Apple. Okay, bila apple tu, sekarang ni what we have to do ialah, apa berlaku bila apple tu bertemu dengan bowl kan? Hmm. Nah, sebab bowl tu nak kena tangkap. So, kalau bowl kena tangkap, there should be a score given. Yes. Okay. So, score this score is actually a variable ataupun pemboleh ubah di mana dia akan memegang nilai. So, variable atau score tu kita boleh create dengan click this one, ya. Variable. So, click variable. So, saya akan buat a new variable, make a variable. Namakan variable saya score for all sprites. So maksudnya apabila apple tu jatuh dalam mangkuk, score akan bertambah menjadi 1. Satu lagi ialah apabila apple tu jatuh tak masuk dalam mangkuk, saya akan kita nak buat apa? Tolak makar. Tolak makar. So contohnya dia ada nyawa, kita bagi dia life. Okay. So, kalau misalnya apple jatuh, dia akan tolak life ni. So, sampai certain condition, dia akan stop. Okay. Macam mana kita nak tambah score dan tolak life? Okay. First, score. Saya akan start dia dari sini daripada this one, eh. When click. So, the first thing adalah saya setkan life kepada 3. So, maksudnya 3 nyawa. Dan saya setkan score kepada 3. Okay, saya setkan score kepada apa? Kosong. Okay, saya akan setkan score kepada 0. 10 skor. Kosong dulu. Start dengan kosong dulu. Alright. So kosong tu nanti bila dia dapat mangkuk tangkap, jadi 1, jadi 2, jadi 3. So dia akan berubah. So for that, saya kena letak condition dekat sini, ya. So the first thing ialah apabila nanti dia really naik lah kan. Betul. So forever. So saya akan check control. Okay, saya akan nak buat kalau apple dengan mangkuk, apple and bowl bertemu, ya. Right, so saya klik pada apple, saya tambah if. Okay, if. Saya ambil sensing. Okay, dia bertemu tu adalah sense. Dia akan bertemu, kita panggil dia touchingnya. Bila dia touch. So dia touch apa? Dia touch apa ni? Apple touch bowl. So kalau apple touch bowl. Touch bowl. Apple touch bowl, saya akan change score menjadi plus 1. Change score by 1, bermaksudnya markah akan ditambah, score akan dicampur dengan 1. So 0 jadi 1. Okay, let's try. Apple tu jalan sekali sama. Now, apple ni sepatutnya whenever they fall into the ground or collided ataupun bertembung dengan bowl ni, sepatutnya dia naik balik tau. They have to go back to the top. Jadi, so if dia kena letak satu control lagi. If sensing touching. Dia touching apa? Dia touching edge. Apa edge? Edge tu adalah yang keliling ni, ha. This one dipanggil sebagai edge. Okay. So kalau misalnya apple tu jatuh pada edge, saya nak supaya dia balik semula kepada position di atas tu. Alright. So atas. Dia kena naik atas balik. So go to X dan Y. Okay.
go to. I just use go to render position. Oh, tak boleh. Right, so saya akan letak go to X tu ialah random. Saya boleh ambil daripada operator. Saya pilih pick random. -200 kepada 200. Y dia mestilah 180. Remember tadi saya kata dia mesti 180 sebab kita nak dia berada di belah atas. So when I run, alright, I will add all more. Nanti kita tengok kenapa. Alright, so sekarang ni, this one is actually if touching goal, then score akan plus 1. Dia pergi kepada random position of X. So X sama ada dia sepatutnya kat sini, kat sini. Y sepatutnya kekal 180. Else, kalau misalnya dia touch H, which is this H, dia akan turunkan life-nya score kepada 1. And then dia akan pick random X, dia akan naik balik semula kepada X dan Y yang bersesuaian. And then dia akan turun semula. Okay, yang move ni, move 10 steps ni adalah turun semula ke ke bawah. And one more thing ialah, when the life has become 0, kita kena stopkan the game. Okay, in order to stop the game, kita kena tambah backdrops. Yeah? Kita kena tambah backdrops. Alright, so this is backdrop, a plain backdrop. So, saya akan buat backdrop yang ni. So, saya akan duplicate, right click and duplicate. Dan saya tambahkan perkataan game over. Okay, we change color. Right, so this is Winter 2. So bila dia game over saja, dia akan paparkan a new background. So how can we do that? So pada Apple, again, control if. Kita tambah satu lagi, if. This time kita gunakan operator. If less than or equal to. Okay, apa yang equal to? Equal to life, eh? Life equal to 0. Pilih variable, ambil life. So, jika life sama dengan 0, what I'm going to do adalah dia akan stop. Dia akan stop. Kita akan gunakan pada loop. Switch backdrop to winter 2. So, dia akan tukar backdrop ni kepada another backdrop. Dan saya nak buat sesuatu di sini. Saya nak suruh semua aktiviti ini berhenti. Okay. So, saya nak suruh dia stop. Kita letak control stop. But look at this code. So life dia akan start dengan 3, score akan start dengan 0. Point in direction 180, maksudnya saya suruh dia pointkan apple ini ke bawah. Point into the 180, which is the direction ke bawah. Dan dia akan go kepada random position masa mula-mula permainan. Then dia akan teruskan proses where dia akan continue move 10 step ke bawah. Eh, sepatutnya point in direction ni saya tak perlu buat dua kali. Tapi saya tak tahu kenapa dia sepatutnya memang akan terus point ke bawah. So move 10 step. If dia touch dengan ball, dia akan tambah score kepada 1. Dia akan naik semula. Jika dia touch edge, okay, edge, maka dia akan tolak satu nyawa dan dia akan naik semula.
Dan jika life dia tu sama dengan kosong, slot 3 jadi 2 jadi 1 jadi kosong, kita akan tukar switch bedrock kepada winter 2 dan dia akan stop all the game and game over akan appear. Alright, so sebelum itu, the first one adalah kita kena change backdrop dulu. Alright, switch backdrop kepada winter. Letak nanti. Okay, one more thing that I have to do adalah whenever dia touch the bowl, kita nak dia berbunyi. Whenever the apple touch the edge pun kita nak dia berbunyi. So macam mana kita nak buat? So you have to add pada apple, klik pada apple dan kemudian klik pada sound. Ini ada bunyi chom. Saya nak tambah satu lagi bunyi boing. Okay, so saya nak letak this boing. So saya ada satu chom, saya ada satu boing. Jadi bila saya klik pada apple, go kepada code. So whenever dia touch, okay this one, when dia touch the bowl, saya nak play sound. Play sound. Whenever they touch the ball, touching the ball, change score, play sound. And whenever they touch the edge, change love, play sound. Kali ni, dia kalau edge, kita letak dia bomb. Okay. Kali ni, saya akan tukar kepada catch apple. Okay, so, saya save dia. Right. This is actually scratch desktop kan? Kita namakan dia, so saya namakan dia catch apple game. So, file, save to your computer. Okay, nampak tak apa format dia? SB3 eh. SB3 adalah format file untuk scratch di mana you can only open this file if you have scratch desktop ataupun kalau pakai yang online punya tu, kena upload dulu dalam file tu, lepas tu boleh run. So you can see the game and share it to your other partner. Okay, so saya namakan dia Cash Game Apple and then save. Okay, so yang ini file SB3 ni yang you all kena sharekan dengan saya bila nak hantar. Oink.